So Aiman tolong remove balik. Aiman dah kena remove tu bila saya record. Aiman masuk semula. Mana Aiman? Sekejap eh, dia kena remove tu bila saya record. Mana Aiman punya ni? Copy. Okey, Aiman. Dah masuk eh. Mama Aiman. Okey, Aiman dah ada dah. Okey, now we start kita punya steady state. Okay, this is our topic for steady state. Okay, kalau you all refer pada this one, kita punya checklist ni. Okay, identify system type. Okay, macam mana you nak identify system type adalah based on the transfer function. Okay, untuk kita define the system type based on transfer function. Okay. And then the second one is you have to determine static error constant for each system type. System type ni adalah yang kita mention dekat nombor satu tadi lah, right? Kita the next one is kita nak evaluate the steady state error. Okay, so maksudnya dekat sini once you dah identify your system type, kita define static error constant, lepas tu steady state error. Okay, and then kita analyze error based on two condition. Unity feedback and non-unity feedback. Okay, so kalau you feedback, meaning kita ada macam biasalah kita punya block diagram ni. Okay, kalau unity feedback, meaning H dia equal to 1 feedback. Okay, this feedback equal to 1. Kalau dimension dekat sini, steady state error, maksudnya kita nak evaluate steady state error for non-unity. Non-unity meaning the feedback is not equal to 1. Okay, so nanti saya akan go through. So untuk analyze error, we have to represent our system in H equal to 1, meaning kita kena represent kita punya sistem ni in unity feedback. Okay, kalau katakan we define the system is non-unity feedback, kita kena convertkan kepada unity feedback. Okay. So now, apa yang kita nak go through. So clear ke everybody dengan saya punya suara ni? Semua boleh ikut tak? Nanti kalau Madam cakap sorang-sorang kan ni. Semua dengar tak? Okay, clear. Okay, thank you Ida. Sebab saya takut nanti orang tak dengar. Okay, right. So apa yang kita nak tengok ni? Sekejap. Steady state error. Steady state error. Okay, ni adalah test input yang media mention tadi. Table 1 tu, step ramp parabola. Okay, so daripada berapa tadi? 4. 4, 5 test input. So saya, kita pilih 3 untuk kita analyze error for this topic. Okay, kita akan go to step. Step, ramp, parabola. Okay, we have three tests.
input untuk kita evaluate steady state error. Okay. So, dari block diagram ni, macam mana kita nak define equation? Actually, kita nak applykan error equation dekat dalam this one. Okay. Ni adalah dia punya equation. How to define ataupun how to evaluate the steady state error. How to evaluate the error. Okay. So you have to represent your system into unity feedback. Okay, unity feedback means your feedback equal to 1. Okay, and then untuk we calculate the error, we have to use this equation. Okay, limit S E means this is the error. Okay, so error ni adalah this one. Ni adalah error. Okay, so macam mana kita nak define this equation adalah, okay, patah balik dekat sini. Okay, ni adalah macam mana kita nak define equation tadi tu, error tu. Okay, so daripada block ni, daripada unity block diagram, okay, kita refer dekat sini. Okay, to specify steady state response in control system, we will consider yang macam saya mention tadi, we have to consider two type of system, unity and non-unity feedback. Okay, so let's say we have closed loop control system. Okay, kita representkan kita punya system dalam closed loop. Ha, inilah kita punya system yang media mention about closed loop tu. Okay. Ini adalah kita punya closed loop control system. Okay. So maksudnya this is a derivation. Macam mana kita nak macam mana kita nak create, okay, error equation. Right. So error means error adalah apa? What is the error? Error is a between apa ni? Ni adalah input you dan ini adalah output kan, so we can get error. So meaning error equal to input kita minuskan dengan output. Okay, itu adalah kita dapat error kat sini. So daripada error ni kita derive kan equation ni lah. Okay, error equal to R minus B. What is a B? B adalah daripada ni R minus dengan B. Kita dapat error. B ni adalah daripada sinilah dia punya signal ni. Okay, so daripada equation ni, kita akan dapat this one. Okay, this is the way macam mana saya nak tunjukkan how to get the error lah. Daripada kita punya closed loop control system tu. Okay, so equation error ni, okay, dekat sini saya just put not. Error E is the error signal. It will be zero if the output signal is exactly same as the input signal. Yang macam Meda mention tadi ni lah. Maksudnya error kita akan close to zero kalau input dan output kita sama. Okay, so error equation tadi yang kita dah derive daripada closed loop control system tu, kita applykan dekat dalam ni. Okay. So kita guna equation. Sekejap eh. Kita applykan dekat dalam equation this one. Ni. Okay. Kita applykan dekat dalam equation limit S, ES. So ES tadi adalah daripada slide yang sebelum tu. So kita akan dapatlah error. Dan error ni, okay, ni yang kita dah calculate tadi. So meaning dekat sini adalah supposedly ada H kan. So because of H ni sama dengan 1. So you akan dapat equation dia limit S, R. R ni adalah input you. So input ni adalah based on kita punya 3 tadi, step, ramp or parabola. Okay, dan G ni adalah kita punya forward
gain. Okay, G itu adalah kita punya forward gain. Okay, daripada limit ni, so kita evaluate on unity feedback dulu. Okay, the first one, kita tengok unity feedback. Okay, kita cover yang ini dulu. Unity feedback system that has statistical error can be classified according to their ability to follow the input test signal. Okay, input test signal is our R. Okay, kita punya R ni. The statistical error, short form dia adalah ESS. Okay. ESS, steady state error. Okay. The steady state error, kita boleh expresskan based on apa yang saya share dekat dalam kotak ni. Okay. ESS adalah limit it ni. Ni adalah dalam time lah. Okay, kita analyze in term of S domain. So, kita akan dapat this one. Okay. ESS, steady state error equal to limit SES. ES adalah yang kita dah derive tadi tu. Okay, kita substitutekan dekat dalam equation. Let's say lah equation 1 ni. Ni equation 2 bila kita dah apa? Dalam equation 2 tu dalam S domain. Okay. So, kita substitutekan error dekat dalam equation 2. So, kita akan dapat this one. Equation 3. Okay, limit S. ES kita adalah this one. Okay, ini adalah kita punya ES. Substitutekan dekat dalam equation 2. So, we can get. This is equation untuk kita calculate error. Okay, based on input test signal R. R kita berapa nanti? Okay, depends lah whether you step ramp or parabola. Okay, so daripada equation tu, steady state error unity feedback system. Okay, kita ada tiga condition. Okay, we have three condition of steady state error depend on input test signal. Okay. So, kita boleh kategorikan kita punya system type tadi tu. Yang first tadi macam mana kita nak define system type. Okay, system type kita ada type 0, type 1 and type 2. Okay, kita ada three type of system. Macam mana kita nak kategorikan kita punya system type tu. Okay, kita ada three. Type 0, type 1 and type 2. Macam mana kita nak define type? Macam mana kita nak define system type tu? Okay. Sekejap Mandam tunjuk how to define system type. Okay, ni. How to define the system type. Okay, slide 17. Okay. System type is defined to be the value of n in the denominator, or the number of pure integration in forward parts. Okay, forward parts. Hopefully, or still remember what is a forward part or forward gain. Okay, ini adalah kita punya forward parts. And this is our forward gain. Okay, ini adalah kita punya forward gain. G. Okay, so macam mana kita nak define system type tadi? From the denominator. So maksudnya you kena factorizekan your denominator. Okay. You have to factorizekan your denominator. Contoh dia. Ni adalah kita punya generic equation. Okay. So you have to factorize. Contoh dia lah. Macam dekat slide 18 ni. S kuasa 3. Ni kan. Okay. So you have to factorize kita punya this one. Kita punya denominator in term of ni pole 1, pole 2. Okay, so lepas tu kita tengok dekat luar bracket tu. So apa dia punya n? Okay, whether S kosong, itu type kosong lah.
Okay, kalau S type 1, S to the power of 1. Okay. Dan lagi satu tadi apa? Kita punya sistem type tu. Type 0. Type 0, type 1 and type apa lagi satu? Type 0, type 1, type 2. Okay, kita ada 3 and type 2. So, meaning lagi satu adalah S kuasa 2. Okay, kita tengok dia punya N ni. Ni adalah how to define kita punya system type. Okay, selepas you factorkan denominator of the forward gain. Bukan closed loop eh. Forward gain. So, kita representkan kita punya sistem dalam closed loop. Okay, you have to represent your system in term of closed loop. Macam ni. You kena representkan sistem dalam bentuk closed loop sistem. Dan you kena representkan juga sistem you dalam unity feedback. H equal to 1. Okay, dari lepas tu kita buat apa? Kita factorizekan denominator of the forward gain. Ini adalah your forward gain. Okay. So you factorizekan your denominator from there. Kita define dia punya N. Right. That's macam mana nak define whether kita punya system type tu 0, 1 or 2. Okay. Tu. Lepas tu. Next. Kita pergi balik dekat slide 9 tu. Okay. So, sekarang kita dah tahu how to define the system type whether 0, 1 or 2. And then kalau type 0, so tadi kita ada mention about static error constant. Okay, static error constant kita ada 3. Static error constant tu reflect pada kita punya system type. Okay, contoh dia kalau type 0, static error constant dia adalah position constant. Okay, kita labelkan dengan KP. So kalau you all tengok dekat sini, punya medium share ni, daripada table ni, type 0, sekejap buat hijau sikit, type 0, type 1, type 2. Okay, so if type 0, apa dia punya error constant? Kalau type 0, error constant dia adalah KP, position constant. Kalau sistem kita type 1, error constant dia adalah KV, velocity constant. Okay. And then the last one, type 2, our error constant kita labelkan dengan KV. Meaning KV adalah acceleration constant. Okay. So, first kita define, lepas kita define system type. Okay, first kita define system type from the forward gain of closed loop transfer function. Kita define gain from closed loop system, unity feedback. Okay, unity feedback. Okay, kita dah define system type. Lepas tu yang kedua, kita tengok dia punya error constant. Okay, kita tengok dia punya error constant. Error constant dia adalah KP, position constant, KV, velocity constant dan the last one is KA. Bukan KV yang tadi, KA ni. Okay, KA. Okay, KA adalah acceleration constant for system type 2. Okay. And then lepas kita define kita punya error constant, kita nak cari kita punya ESS, statistic error tadi tu. Okay. Dari equation contohnya type 1 tu. Okay.
Okay, let's see. Saya tunjuk yang type 0. Type 0. Kita dah define kita punya system type. Okay, so kita nak tengok kita punya KP. KP. Limit. GS. Equation ni fix eh. Equation untuk KP, equation untuk KV dan equation untuk KA tu adalah fixed. Reflect pada system types. Okay, kalau system type kosong kita, KP kita adalah limit GS. GS ni adalah kita punya forward gain tadi. Okay, so bila you dah calculate your KP, kita substitutekan KP tu dekat dalam equation error. Error untuk type 0 adalah limit 1 over 1 plus KP. Ataupun limit ni tak payah tulis pun dah tak apa. Sebab kita cuma nak masukkan, bila you dah kira error constant, kita substitutekan error constant kita dekat dalam steady state error ni, ESS. So, ESS equal to 1 over 1 plus KP. Okay, untuk itu kalau kita punya sistem tak zero. Okay, now kita tengok type 1. Kalau type 1, error constant dia adalah KV. So this is dia punya formula dia. KV equal to limit S goes to 0 S multiply dengan GS. GS ni adalah kita punya forward gain. Okay. Once you dah dapat KV, kita substitutekan dekat dalam equation steady state error. So how to calculate error adalah 1 over KV. So limit ni kita boleh remove lah. Okay. Tak perlu ada limit kat situ. Nanti you all akan confused. Okay, untuk type 2, KA dia adalah limit. Ni adalah untuk type 2. Limit S square GS. Okay. So, bila you dapat KA, kita masukkan dekat dalam formula ni. ESS equal to 1 over KA. So, dapatlah dia punya error untuk sistem type 2. Okay, itu adalah macam mana kita nak relatekan system type dengan error constant dan steady state error. Ketiga ni yang kita nak kena tahu untuk topik steady state error ni. Okay. So dekat sini madam ni dia punya summary lah dekat dalam table ni. Okay, kalau input signal, step, ramp and parabola. Okay. Okay. Sekejap saya besarkan sikit. Saya tengok sikit. Attendance. Okay. Table ni. Apa relationship between input signal dengan system type pula? Okay, cuba tengok. Kita punya, let's say the first one, step input. Okay, kalau step input, apa relationship? Allahu Akbar. Apa relationship input signal dengan kita punya system type? Okay, let's say kita punya input signal kita adalah step. Okay. Kalau input signal kita step, kita punya sistem type kita adalah 0. Okay. So nanti kita akan define daripada example yang kita akan go through. You boleh reflectkan masa you solvekan soalan tu dengan table dekat page 11 ni. Okay. Now kita, madam share balik. Kalau step input, kalau input kita step unit, okay, kita punya sistem type kita 0. Okay, and then next kita nak kira apa? Kita nak kira dia punya apa? Kalau type 0, kita nak kira dia punya apa tadi? Error constant. Okay, kalau type 0, error constant dia adalah KP. Okay, ni. This is KP. KP equal to limit GS H. So H ni adalah satu kan? Okay, ni satu.
Right? So bila you dah dapat KP, kita substitutekan dekat dalam equation ni. So limit ni buang je lah. Okay, betulkan dalam you all punya notes dia, kita remove je lah error tu. Limit dekat error. Okay, kalau RAM, okay, kalau RAM, type dia type 1. Okay, and then, and what is the error constant dia? Error constant dia adalah KV, velocity constant, and then error dia adalah how to calculate error, 1 over KV and a central. Kalau parabola, parabola, system type 2. Okay. Ni adalah refer pada S to the power of N. N sama dengan kosong. Ni N, dia isi 1. Dan ni S, N sama dengan 2. Okay. Cuba tengok. Okay. Ni example 6 ni. Apa yang madam nak tunjukkan from example, this example. Okay. Analyze the constant error. Constant error ataupun error constant, let's say KP, KV, KA, based on the forward gain. Okay, forward gain yang saya share dekat sini. So let's say sistem tu, kalau kita tengok ataupun kalau saya tunjukkan dalam block diagram, dalam closed loop, okay. Kita nak analyse kita punya sistem error ni dalam closed loop sistem. Dan ini adalah kita punya output. Okey, ini adalah kita punya forward gain. Dan H dia sama dengan 1. Okey. Now, kita punya forward gain kita adalah this one. Ini adalah kita punya forward gain. Okay, kita factorizekan denominator macam madam mention tadi. Untuk kita define system type, kita kena factorkan kita punya denominator, and then daripada system ni apa kita punya system type. Daripada selepas kita factorizekan denominator, apa kita punya system type dekat sini? What is your system type? Boleh tak siapa-siapa bagi tahu madam apa kita punya system type? Kosong, satu, or dua. Type zero. Okay, very good. Okay, type zero. That's meaning dekat sini ada S kosong kan? Because S kosong sama dengan satu lah. So, dekat luar ni one. Okay, so now kita punya N kita, so N kita sama dengan kosong. Okay, ni adalah kita punya sistem type kita. Okay, sistem type kita zero. Okay, kalau sistem type kita zero, apa kita punya error constant? Okay, so kalau type zero, kalau sistem type zero kita, error constant kita tadi adalah KP kan? Okay, dia reflect kepada error constant is a KP ataupun position constant. So, bila kita calculate untuk KA dan KV, you akan dapat infinity. Okay, contohnya kalau pada this example, cuba tengok. You boleh kira tapi at the end dia, you akan dapat infinity. You tak akan dapat the value of error. Okay. Contoh dia. Okay. So now, you all dah tahu N dia daripada sistem type ni, N sama dengan 0. Okay. Because dekat sini ni. S kuasa kosong kan? Okay. So let's say kat sini madam ada tunjuk tiga case. Case 1, case 2, case 3. Okay. Kita kira tiga-tiga condition. Okay. Kita kira kita nak ni. Kita nak determine kita punya apa? ESS. Steady state error. Kita nak determine kita punya ESS. Okay. Untuk sistem ni. Okay, let's say case 1. Case 1, kita
Once you dah define your system type, kita carilah sebab by default dia, kalau system type 0 yang you kena kira adalah KP daripada table yang the mention tadi. Okay. Kalau katakan you type 1, kita kena kira apa? Tapi ingat, kita kena kira KV, velocity constant. Kalau you dapat ataupun kalau you define your system type you 2, kita kira kita punya constant error kita adalah KA. Okay? Ni adalah rule of thumb yang textbook dah mention ataupun dia dah fix kan. Kalau tak 0, error constant dia adalah KP. Kalau type 1, error constant dia adalah KV. Kalau type 2, error constant dia adalah A. KA, acceleration constant. Okay. Tapi untuk kes ni, kalau katakan you tak ingat, dia punya scenario dia yang yang ni, kalau kita tak tahu which one contribute error, so you kena kira lah tiga-tiga kes ni. Okay. So contoh dia, kita dah define system type. Okay, ni settle. Now kita nak tengok which constant error yang akan contribute error. Okay. So kita kira satu-satu. Case 1, case 2, case 3. Okay, let's say the first one. Kita kira KP. KP sama dengan apa? Limit G formula dia. Okay, formula KP adalah okay, ini adalah formula KP. Ya Allah. Okay. So formula KP ni. KP sama dengan limit GS. Okay. So ni kita satu lah kan. Okay, ni sama dengan satu. So kita limit ni, kita masukkan GS kita. Ni adalah kita punya GS tadi. Substitutkan dekat dalam equation KP. Okay. S goes to zero. So ni jadi kosong, ni jadi kosong. Okay, you akan dapat 10 bagi 4 kan. So you dapat 2.5. 2.5 ni substitutekan dekat dalam equation error. Error untuk KP adalah 1 over 1 plus KP. So kita akan dapatlah error dia adalah 0.3. Okay, itu adalah error untuk N sama dengan kosong. Okay, let's say lah kita tak tahu whether KP, KV or KA yang contribute error. So you kira lah pula case number 2. Okay, untuk case number 2, kita punya constant error kita adalah KV. KV equal to, formula dia adalah ni. Okay, KV equal to limit S, GS. Okay, kita substitute kan. So kita akan dapat this one. S, GS, ni S kosong kan? Ni kosong, ini pun kosong. So you akan dapatlah 0, betul tak? So kita akan dapat dia 0. So 0 substitutekan dekat dalam equation ni error. Error untuk KV. Okay. Error equal to 1 over KV. So 1 divide to 0. You akan dapat infinity. Okay. So maksudnya KV dia tak ada. Kita tak tahu berapa error dia. Because error dia is a infinity. Okay. Kita nak define value of error. So maksudnya error kita adalah contribute daripada KP tadi. Position constant. Okay, let's say kita tengok pula case number 3. Case number 3, kita nak kira error from the constant error KA. So kita substitutekan dekat dalam equation ni. Okay, KA equal to limit S square GS. So kita masukkan dekat dalam equation G, kita substitutekan dekat dalam equation ni, kita dapat 0 juga. You substitutekan kepada ESS, steady state error, 1 over KA, you akan dapat infinity. Okay, this is saya nak proofkan dekat you untuk system type 0. Okay, error adalah daripada KP ataupun daripada position constant yang kita refer tadi adalah case 1 ni lah. Okay, daripada case 1. Okay.
Kes 2, kes 3, kita dapat error dia adalah infinity. Okey, maksudnya error dia kita macam mana? Infinity maksudnya terlalu besarlah error dia. Okey. So ni adalah contoh, satu contoh macam mana saya nak tunjukkan sistem type kita reflect kepada constant error. Okay. So, cuba tengok. Alah, example madam semua dah bagi jawapan. Okay. 10, 1, 4, S squared. S squared. Okay, let's say, cuba tengok kat sini. Okay, siapa boleh? Exercise 4. Nombor 1 tadi kita dah cuba buat. Okay, system type for each of the following transfer function. Okay, so meaning kalau kita blok diagram kita adalah macam ni. Okay, ini adalah kita punya GS dan this is our input. Okay. So, H dia sama dengan H equal to 1. Kita analyze kita punya error in term of unity feedback. Okay, kita buat sekarang ni in unity feedback. Okay, then number 1, number 1. Kita dah define kita punya apa sistem type kita tadi adalah S kosong kan. So maksudnya dekat sini N sama dengan sistem type kita adalah 0. So kalau 0, error is a contribute from the KP, position constant. Okay, number 2. Apa kita punya sistem type? Number 2. Number 2 ni, apa kita punya sistem type? Siapa boleh bagi? N dia sama dengan apa? What is our system type? 2. Okay. So, N dia sama dengan 2. So, meaning itu adalah kita punya system type. Okay. Kalau type 2, error kita boleh kira daripada constant error apa? Kalau type 2. KP, KV, KA. KA. Okay, good. KA. Acceleration constant. Okay. So, let's say KA adalah sama dengan limit S square GS kan? Betul tak? Punya equation tadi. So, kita akan masukkan equation kita ni S square. Lepas tu masukkan kita punya term function ni. Term function kita 5 over S square S plus 1 kuasa 2. Okay. So, lepas tu. Ni sama dengan apa? Ni kita boleh cancel kan? Ni cancel. So, ni S. S goes to 0 kan? So, ni akan jadi 5 over ni jadi 1 kuasa 2. Betul tak? So, you akan dapat 5 KAU. Betul ke? Sebab ni kosong kan? So, ni jadi 0. Yang X kuasa 2, X kuasa 2 tadi kita dah cancel out. So, you akan dapat 5. So, jadi your steady state error 1 over KA. So, 1 over 5. Ini adalah your error untuk system type equal to 2. Okay. Cuba tengok contoh yang Allah Akbar. Ni.
Ini adalah example dia. So we have this kind of a forward gate. Okay, H equal to 1. So dekat sini saya tunjukkan tiga-tiga case. Tiga-tiga scenario ni, case 1, case 2, case 3. Okay, so daripada system type, kita tahu N sama dengan 2. Type 2. Okay, type 2 error constant dia adalah KA kan? Okay. So, let's see kalau kita kira tiga-tiga case ni, kita kira dulu kat case 1. Case 1 adalah kita substitute kan? Kita punya forward gain tadi dekat dalam KP. So, you akan dapat infinity. KP you akan dapat infinity. Okay. So, lepas tu you substitute kan dekat dalam equation error untuk KP. So, you akan dapat error you 0. Okay. Dan case number 2. Case number 2. Velocity constant. Okay. Velocity constant. You dapat infinity juga. So, bila infinity, error you adalah 0. Okay. So, for case number 3. Okay. Case number 3, error constant you adalah KA. And then, kita kira KA kita dapat 5. You substitutekan dekat dalam steady state error. Kita kira error dia. Ni adalah constant ataupun error constant. Okay. Dan daripada error constant ni, kita kira berapa dia punya steady state error. So, kita dapat 0.2. Ini adalah error untuk this one, untuk system type number 2 ni. Okay. Let's say kita come back balik dekat sini. Okay, number 3. Apa dia punya system type? Number 3, what is system type? Saya dah factorize untuk you all. So, nanti kita punya example, the next example. You all kena buat lah. Sebelum nak cari system type, you kena factorize dulu. So, untuk number 3 ni, apa kita punya system type? What is our system type? Type 1. Type 1. Okay, very good. Oh, semua dah jawab dah eh. Okay, good. So, type 1. Kalau type 1, N sama dengan 1. Apa dia punya error constant? K? K apa? KV. Yes, good. KV. Okay, KV. So, nak kira error dia adalah 1 over KV. Okay. So, ni pun madam dah tolong solve kan. Okay, ni. Example 8. Okay. So, daripada sini, kita tahu S kuasa 1. So, meaning N kita sama dengan 1. So, ini adalah kita punya sistem type kita. Okay, sistem type sama dengan 1. Okay, so kita cuba dalam tiga-tiga case ni and then error will be contribute from case number 2. Okay, so case number 2 kita punya error constant kita adalah KV, velocity constant, and then kita dapat 1.6 or 1.67. Okay, from there, what's the error? For this system, error dia adalah 0.6. Okay, and then untuk case 1 dan case 3, case 1 kita dapat error dia 0. Okay, untuk case 3, error dia kita dapat infinity. Okay, so maksudnya daripada apa yang kita dah go through sampai example 8 ni, kita tak perlu, once you ada ataupun once you dapat satu system and then you define dia punya system type. Okay, bila you dah tahu type apa, kita terus kira constant error yang reflect dengan your system type. Okay, contohnya kalau type 1 daripada standard table tadi, kalau type 1 kita kira apa? Kita kira KV sahaja. Okay, kita kira KV. Daripada KV ni kita dapatkan dia punya error. Okay.
So kalau you tak boleh ingat yang standard stable tu, kena kira lah tiga-tiga kes ni. Okay. You kira kes satu berapa error dia, kes dua berapa error dia, kes tiga berapa error dia. So yang kita nak tahu error dia yang ni lah, dia mesti ada value. Kita tak nak infinity dan kita tak nak kosong. Okay, kita nak tahu what's the value of error untuk sistem ni. Okay, ada soalan tak? Any question? So ini saya summary kan. Okay, steady state error for step input, ramp input and parabolic input. Okay. Ini saya summary kan. Dan ini adalah yang saya mention tadilah standard table ataupun relationship between input, system type, error constant and steady state error. So book, table ni ada dekat dalam your textbook yang normal nice tu. Okay. So yang saya mention tadilah, kalau step, okay, kalau step dia akan reflect dengan type 0. Okay. Type 0 dia adalah KP dia akan ada ataupun constant lah, dia akan ada value. So error dia adalah ini. Okay. Kalau RAM adalah type 1 kan. So you akan dapat ni. Okay. Kalau parabola, the last one, type 2. Type 2, this one. Okay, ni adalah standard table untuk tunjukkan relationship between input. Input kita adalah step, ramp, parabola. Static input, sorry. Input kita adalah step, ramp, parabola. Relationship dia dengan system type. Whether 0, 1 or 2. And then apa dia punya relationship dia dengan static error constant and steady state error. Okay, ni adalah consider summary lah. Macam mana kita nak define error, reflect pada kita punya input signal. Okay. Ada soalan? Any question? Sebelum kita, madam nak tunjuk non-unity. Macam mana kita nak define error untuk sistem yang non-unity feedback. Yang tadi yang kita discuss tadi adalah kita assume ataupun kita dah derivekan sistem kita dalam unity feedback. Ada soalan tak? Tak ada madam. Okay, good. Yang lain? Sekarang kita ada 28 orang. Dua orang lagi tak ada ni. Mana ni? Okay. So kalau tak ada soalan, kita tengok kita punya next slide. Okay, ni summary dia. Okay, ni yang madam share tadilah. Macam mana kita nak define system type kita. Okay. Yang you all kena tahu, memang kena macam mana kita nak kira error. So kita kena represent sistem kita in macam ni lah, unity feedback. Okay. Closed loop. In closed loop system. In unity feedback. Okay. Sebab kita nak kira dia punya error kat sini. So kita kena representkan our system dalam bentuk this one. H sama dengan 1. Okay, kita kena define kan kita punya ataupun kita kena represent kan our system in closed loop with unity feedback. Okay, daripada situ kita tengok dia punya, ni madam summary kalau ni, kita tengok dia punya forward gain. Okay, kita tengok dia punya forward gain berapa. And then denominator of the forward gain tu you factorizekan. Okay, you factorizekan dia and then kita tengok macam mana kita nak define system type. Kita tengok dia punya
this one. Kita tengok dia punya s to the power of n to n dia whether 0, 1 or 2. Okay. That yang kita dah discuss tadi lah. Okay, now madam nak. Ini adalah. Ni apa ni? Determine static constant KBKBA statistic error for input RT. Okay, so dekat sini input kita adalah. Ha, ni apa input kita ni? Is given the term function of the system. Tak apa, ni nanti kita come back later. Okay. So ni tak tepi dulu. For calculation of KA 500, determine this one. Okay, next one ni. Alamak. So saya nak tunjukkan dulu kalau sistem kita non-unity feedback. Ha ni. Macam mana kalau sistem kita non-unity feedback? Okay. Macam mana nak buat? Kalau non-unity feedback, kita kena convert kan kita punya sistem kita into unity feedback. So contoh dia, kat sini let's say H not equal to 1. Okay, H tak sama dengan 1 sekarang ni. Kita nak analyze kita punya error with non-unity feedback. Okay, so kita kena tukarkan sistem kita daripada H not equal to 1. Kita kena tukarkan kepada H sama dengan 1. Kita kena convertkan. Ha, kita kena convertkan unit non-unity tadi kepada unity feedback. Okay, contohnya daripada sini non-unity kita nak tukarkan kepada unity feedback. Sekarang ni H sama dengan 1 kan? Okay, H sama dengan 1. So macam mana kita nak transform ataupun macam mana kita nak convertkan daripada non-unity kepada unity feedback? Kita tambah apa kat sini ni? Apa yang kita tambah dekat sini? So madam, tambah ni. Okay. Tambah equation ni. Tambahkan dia punya gain. Okay. So, apa yang saya tambah? Saya tambah mana? Ha, saya tambah ni. Saya tambah dua ni. Mana tadi? Okay, saya tambah yang ini dan saya tambah yang ini. Okay. Yang hijau ni adalah daripada yang asal. Okay. Saya tambahkan minus one dan ini adalah satu kan? Betul tak? So, ha, ni you all kena remember balik. Apa? Reduction block tu, block diagram reduction tu. Okay. So maksudnya minus 1 dengan 1 ni, kita simplify balik, you akan dapat apa? You akan dapat kosong balik kan? So let's say, cuba tengok ni. Kenapa medium letak minus 1, 1? Okay, let's say kalau daripada sini, minus 1. Mana atas tu tadi? Ni minus. Sekejap eh. Confuse pula. Minus, minus 1, minus, ambil minus ni, minus 1 dekat sini. So dia akan jadi plus 1, minus 1. So you akan dapat kosong. So maksudnya ni kita boleh buang balik. Kita akan dapatlah balik equation ni. Sorry, kita akan dapatlah balik block diagram ni. Okay. So jadi saya tambahkan bahagian sini dengan sini. Okay. Sebab saya nak represent apa? Saya nak representkan sistem kita macam ni. Okay. So, dekat yang bahagian tengah ni, kita simplifikan dia. Macam mana kita nak simplify yang kat tengah tu? Kita guna apa? Parallel kan? Betul tak? Kita parallelkan dia bahagian tengah tu. Yang ni kita parallelkan dua ni. So kita akan dapat apa? Bila kita parallelkan dekat yang bahagian H dengan minus 1 tu, kita akan dapatlah yang ini.
Ni adalah hasil daripada parallel H dengan minus 1. Okay. Lepas kita parallelkan, kita buat apa? Kita feedbackkan. Kita feedbackkan. So, kita akan dapat yang ini. Okay. So, jadi sekarang step step 1 kita tambahkan, step 2 ni kita tambahkan minus 1. Kita tambahkan yang kita tambahkan yang ini step 2. Lepas tu step 3. Step 3 kita buat apa? Kita parallelkan H dengan minus 1. Kita akan dapatlah ni. Kita parallelkan H dengan minus 1. Kita akan dapat this one. Okay, step 4. Step number 4. Kita buat apa? Kita feedbackkan this one. So, kita akan dapat ni lah. Sorry. Okay, kita akan dapat ni. Ini adalah hasil daripada feedback dekat sini. So, kita dah dapat sistem kita sekarang H sama dengan 1. Okay, ada soalan? Macam mana kita nak convertkan daripada non-unity kepada unity feedback? Ada soalan ke? Boleh follow? Macam mana madam? Macam mana saya convertkan tadi daripada non-unity kepada unity feedback? Ada soalan tak? So far, so good. Ni senyap je semua orang ni. Okay ke tak? Good. Okay, very good. Okay, Sarah, Adiba. Okay. Okay, boleh boleh follow eh. Okay. So sekarang nak buat apa? Dah habis lah chapter ni. Cewa dah habis lah chapter statistic error kita ni. So, last kali kita convert non-unity kepada unity feedback. Okay. Ataupun, jiwa, ataupun kalau you memory aja dia punya this one. You, maksudnya ini consider formula lah. Okay, formula daripada H sama tidak sama dengan 1. Kita nak convertkan H sama dengan 1. Maksudnya daripada non-unity kita nak convertkan kepada unity feedback. So kita hafal lah. Lagi satu cara dia hafal lah formula ni. Ataupun kalau you tak boleh nak ingat dia punya formula yang yang ini. So you kena tunjuk lah step yang macam kita discuss tadi. Daripada 1 kita buat step 2, lepas tu buat step 3, sampailah step 4. Okay, bila you dah dapat step 4 ni, baru kita boleh kira error. Okay, kita guna yang ni, ni G kan? Ini adalah kita punya GS yang baru selepas kita convertkan non-unity kepada unity. So, daripada sini, kita define lah apa dia punya N. Okay, N sama dengan apa? Apa dia punya apa? Error constant dan apa dia punya steady state error. Okay, kita tak boleh kira terus ambil G ni, kira dia punya error. Sebab, sebab apa tak boleh kira terus? Sebab H dia sekarang ni tidak sama dengan 1. Non-unity. Okay. So, saya suka representkan sistem kita macam ni. Ni adalah sebab nanti confuse. Okay. Tunjuk ya ini consider tak ada dalam notes. So, tolong tengok apa yang madam nak share kat sini. Ini adalah kita punya output. Ini adalah kita punya input. Ini adalah untuk case yang non-unity feedback. Okay. So, ni adalah kita punya forward. Dan ini adalah kita punya feedback. Okay, daripada sini. Ya Allah. Dah lari. Sekejap eh. Okay. So, let's say lah katakan you all boleh ingat equation ni.
Okay, so kita convertkan, kita akan dapat block diagram yang baru. So ini kita punya input. Dan block diagram yang baru tu saya gantikan dengan G prime supaya awak tak confuse dengan G yang dekat sini. Okay. So saya labelkan dengan G prime. Okay, ini kita convertkan kita punya unity kepada, sorry, kita convertkan kepada non-unity kepada unity feedback. So ni H sama dengan 1. Kita ganti, maksudnya selepas kita convertkan non-unity kepada unity tu, kita labelkan dengan G prime. Okay, so maksudnya ini adalah blok diagram 1. Kita convertkan kepada blok diagram kedua dan kita labelkan kita punya forward gain yang baru tu dengan G prime. Okay, supaya awak tak confuse dengan G yang asal. G daripada figure number 1 tadi. So ni kita punya figure number 2. Okay, sekarang ni figure number 1 kita, sistem kita is a non-unity feedback. Okay, kita nak convertkan kepada unity feedback. So jadi, what is your G prime? G prime kita sama dengan apa? So G prime kita sama dengan formula tadi itulah. G over 1 plus G H minus G. Ini semua ada S lah ikut kan. Okay, semua ni ada S. Okay. Ni adalah kita punya G prime. Okay, G prime ni lah. Inilah kita punya G prime ni kat sini. Okay, ini adalah kita punya G prime. Okay. So, daripada G prime ni, kita kiralah balik apa error kita. So, meaning let's say lah kalau type 0. Kalau type 0, kita punya error constant kita apa? KP kan? KP sama dengan limit S goes to 0 G prime S. Betul tak? Okay. Lepas tu apa kita punya error? ESS kita adalah 1 over KP. Ni contoh lah eh. Okay. Dan let's say lah kalau type apa? Kalau type 1. Ha, kalau type 1 macam mana? Kalau type 1. Let's see kalau type 1. K apa? KV kan? KV sama dengan limit S goes to 0. Dia ada S kan? G prime S. Okay. So kita punya error. Eh, ni adalah, ni bukan KP ni. 1 plus KP. Okay. Dan yang ini adalah 1 over KV. Okay, tu kalau N kita sama dengan 1. Kalau kita punya sistem tak, kita sama dengan 1. Okay, ada soalan? Ada soalan ke? No. Okay, ni. Exercise 7. Find the following system type. Appropriate error constant. Nah, maksudnya appropriate error constant tu, maksudnya depends lah. Kalau you dapat type kosong, okay, appropriate. Maksudnya apa error constant yang you all boleh define, reflect kepada system type yang you dapat tadi. Okay, contohnya first kena cari system type, lepas tu appropriate error constant. Sama ada KA, KV or KP. Okay, dan lepas tu static error constant for unit step. Okay, biasanya kalau unit step ni, apa dia punya system type?
Siapa ingat daripada standard table tadi? Kalau step input. N dia sama dengan berapa? Kalau step input. N dia sama dengan kosong ke, satu ke, dua? Siapa ingat? Kalau step input. Ada orang jawab tak? Type 0. Type 2. Okay, type 0. Okay, thank you. Mana? Okay. So, kalau step input and dia sama dengan kosong. So, jadi apa dia punya appropriate error constant? Apa error constant yang you boleh calculate from type 0 is a KP kan? Okay, position constant. So, position constant sama dengan apa? Lepas tu ESSU, steady state error U adalah 1 plus KP. Okay. Cubalah buat. Ini adalah kita punya G. Dan sekarang ni H kita tidak sama dengan 1. We are in non-unity feedback. Okay. Cuba buat. Mereka nak tengok. You all boleh convert. You all kena convert ataupun just substitutekan dekat dalam apa? Substitutekan dekat dalam formula G prime tadi. Substitutekan dekat dalam formula G prime. Kan? Sebab sekarang ni sistem kita. Apa ni? G ni H. Minus TS. Kita nak convertkan kepada unity feedback. Input ini adalah G prime. Okay, so apa formula G prime kita tadi? Memorizekan kita punya formula G prime tu sama dengan apa? GS over 1 plus G darab H minus G ya. Betul tak? So sama dengan apa? Masukkanlah dalam formula tu. Betul tak? Mana formula G prime kita tadi? G1 plus GH tolak G. Okay. So ni adalah macam mana kita nak convertkan unity, sorry, non-unity ke unity feedback. So dapatlah G prime. Okay. Ni sama dengan apa ni? Cubalah kira. Okay. Boleh tak? Cuba buat sekarang. Betul tak kita dapat type 0? Kalau daripada input yang dibagi tu adalah unit step kan? Kalau unit step, supposedly sistem type U adalah 0. Okay. Try masukkan G dan H dekat dalam equation G prime tu.
Okay, cuba kira ya. Lepas tu bagi tahu madam siapa yang dah boleh buat tu lah. Apa kita punya sistem type. Okay, try ya. Kira jap. Okay. Siapa dah cuba buat? Apa kita punya sistem type kita? You all kena simplify lah equation ni. You all kena simplify equation sampai macam mana you all kena simplifikan G dan H tu. Ni contoh dia. Kita kena simplifikan equation kita sampai jadi macam ni lah. You boleh factorizekan dia punya denominator tu. Okay. Untuk kita apa? Untuk kita define value of n. Right. So you have to simplify equation, g darab h tadi tu. Sampai macam ni lah. Kita kena representkan kita punya g prime tadi tu. Okay. Factorizekan pembawa dia. Right. Dan untuk kita cari S. N ni sama dengan apa? Siapa dah buat? Ahmad Syazri dah buat? Siapa lagi ni? Siapa lagi? Siapa lagi? Hakimi. Siapa dah cuba? Atira. Siapa lagi? Nurul Asma. Syazwan, Afika, Syara, Natasha, Aiman, Mira. Okay, Ilmi. Siapa nak cuba? Siapa dah dapat jawapan? Cuba, cuba exercise tu. Buat ke tak ni? Senyap je.
Siapa dah dapat jawapan? Boleh solve tak? Complicated jugalah you all nak solve. Tapi cuba ya. Nanti. Mana ni? S1 plus S campur 5. Okay. Okay, siapa feedback? Madam, saya call dulu ya. Saya ada kelas IPO. Okay. Okay, Sazwan. Nanti cuba buat ya soalan tadi tu. Exercise tadi. Okay, yang lain berjaya tak? Berjaya ke tak berjaya? Siapa dah boleh solvekan ni? Betul tak N kita dapat sama dengan kosong? Okay, siapa ni? Tak berjaya. Mana boleh tak berjaya? Kimi cuba lagi, cuba lagi. Pak sama-sama cuba. Meda pun tengah kira ni. Siapa nak share? Pak berjaya tak dapat N sama dengan kosong? N dapat berapa? Hakimi N dapat berapa? N1. Okey, kejap ya. Mana kita punya tadi? Okey. Unit step input kita adalah step. Kalau step sepatutnya kosong kan? So apa ni? Nurul dapat satu, Ain pun sama juga. Ain dapat satu ya? Okay. Tak apa. Nanti kita cuba betul ke Ain dia. Sebab kalau ikutkan Ain dia sama dengan apa? Sebab unit step kan Ain dia sama dengan kosong lah kan? Okay, tak apa. Kita tengok orang lain. Ada ramai lagi student ni.
Kalau yang ada kelas tu, you all boleh left group lah. Okay, left kita punya meeting. Kalau yang tak ada kelas tu, stay dengan madam. Cuba solvekan yang example tadi tu. Okay, saya pun nak cuba juga. Nak cuba kira sekejap. N dapat kosong ke N dapat satu? Kita pembawa dulu 1 plus 100 10. Okay, Nurul. Wan Nurul dapat N sama dengan 1. Boleh tak bagi tahu madam apa dia punya denominator yang you all dapat? Apa denominator?
Apa equation dia yang you all dapat? Dengan siapa ni? Ain. Boleh tak share apa apa you all punya denominator? Dapat S dalam kurungan S plus 10. Lepas tu kurungan S plus 5. Lepas tu tambah 100 Okay. tolak 100 kurungan S plus 5. Okay. So jadi ingat tak Madam share tadi, denominator kita kena buat macam mana? Ingat tak? Ni kita kena simplify lagi yang you dapat tu. Betul lah yang you dapat tu denominator. Tapi kita kena simplifykan sampai. Alamak mana ya? Kejap, kejap. Eh kejap, kejap. Jumpa pula equation dia. Tu kena derive apa tu? Kena simplify lagi. Ha ni, kita kena simplifykan sampai sampai macam mana pembawa dia. Okay, betul dah you dapat tu. S plus 2, S plus 5 tu. Cuma kita kena extend lagi. Yang plus 100, minus 100, S plus 5 tu kena simplify lagi semua. Sampailah kita akan dapat equation kita S kuasa 3 and Arcandra. Macam tu. Cuba simplify lagi persamaan yang you dapat tu. Kita tak boleh ada dalam minus, ada dalam kurungan lagi. Semua bracket tu kena simplify. Okay. Sebab kita kena macam ni. Kita kena mudahkan equation kita. Okay. Sampai you dapat ni. Sampai you dapat dekat bawah ni macam tu. Maksudnya dah tak adalah plus 100, minus 100, S plus 5 tu. Okay, bracket tu semua kita kena buka. Kena kembangkan semua tu. Okay, lepas tu factorizekan dia. So, you akan dapatlah sistem type. Okay. Ni, medium boleh dapat ni, type kosong. And dia sama dengan zero. Cuba. Simplify lagi pembawa tu. Lima plus 100 minus 100 S plus 5 kan? You dapat macam ni ke? Betul ke? Betul tak? You dapat macam yang Madam share tu. Betul? Okay, awak dapat macam ni kan? Okay, pembawa tu kena simplify lagi lah. So, yang bahagian ni kena kembangkan kurungan ni semua. Okay. So, you all kena ni, bahagian ni semua kena ni. Ni dengan ni, pemudahkan. Lepas tu yang ni main plus 100, yang ni jadi berapa, yang ni kena kembangkan. Lepas tu softkan bahagian pembawa ni. So you all akan dapat N sama dengan 1 nanti. Okay. So yang dekat atas ni akan jadi let's say 100 S plus 5. So yang kat bawah ni akan jadi apa ni?
So maybe saya cuba ya. Lepas tu compare dengan apa yang awak dapat. X kuasa 3 tambah 4 X kuasa 2 nanti X 350. Dapat ke tidak? Lepas you simplify kan. Dapat ke tak? Betul ke? Ada ke tak ada ni? Okay. So, jawapan dia macam tu lah. So, pembawah dia kena expand kan. Let's say kalau macam, kalau equation ni kita factorize kan, kita akan dapat lah n dia sama dengan kosong kan. So, let's say ni 100. S plus 5. Lepas tu ni kita factorizekan. You akan dapat S kat luar ni kosong. Lepas tu ni kita factorizekan. Sebab dia S kuasa 3 kan? You akan dapat macam ni. Betul tak? Okay. So, kita dah proofkan dia. Kalau input step, you akan dapat sistem type dia 0. Okay. So, bila you dah, ini adalah you punya G prime lah ni. So, ini adalah G prime. Okay. So kalau dah X kuasa 3 ni memang kita dah tahu daripada sini, kalau kita factorize pun kita akan dapatlah N dia sama dengan kosong kan. Okay, so kita dah boleh kira dah kita punya error constant. Okay, kalau type 0, apa error constant dia? Nah, apa error constant untuk type 0? KP, KV ke KA? Apa kita punya, okay, ini adalah kita akan dapat N sama dengan kosong. So apa dia punya error constant dia? Error constant dia KP kan? Betul tak? KP sama dengan apa? So KP mana nak kira ni? KP, ya Allah. Okay, cuba error, cuba kira dia punya error constant dan steady state error. KP sama dengan limit S goes to 0 G prime. Okay, so ni sama dengan 100 di 5 over. So let's say kita masukkan dekat equation yang sini. Kita masukkan dekat sini. Okay, the first one ni 0 plus 0 minus 0 minus 350. Betul tak? Okay, you akan dapat KP. Ni adalah X kuasa 3 campur ni kosong. S kita dekat, kita gantikan dekat dalam equation ni. Kan kalau kita tak factorize pun kita dah boleh, kita dah boleh solve kan dekat dekat sama dekat equation ni. Dekat step ni pun kita dah boleh solve kan. Okay. Ni kita dah boleh guna dah G prime ni untuk kira kita punya error constant. Right? So supposedly lah. Nanti you check balik ya betul ke tidak ni apa yang saya share ni. Maybe ni adalah 500 over minus eh. Dapat minus.
Minus 350. So yang minus tu kita jangan ambil, jangan calculate eh, sebab kita tak boleh, kita dapat KP, KP berapa ni? Sekejap, kita akan dapat KP ni 0050 minus eh, minus 30, minus. Okay, minus KP 50 bagi 35. Cuba kita masukkan dekat dalam anak kira error. Okay. Error sama dengan 1 over 1 minus KP kan? So let's say 1 over 1 minus 50 over 35. Betul tak? 50 bagi 35. Soal akan dapat 1 over 1 minus 1.4 lah macam tu. Okay. 1 minus 1.4. Okay. So minus sebab you akan dapat error. Mana kita mana ada minus error kan. So jadi dekat sini tadi minus ni. Kalau betul lah dapat minus. Cuba kira balik eh nanti. So kalau madam kira ni, madam dapat minus masalahnya. So yang minus dekat sini ni. So kita tak perlu ambil minus tu. Okay. Kan betul tak? 500. Ni 0000 kan? Tolak 350. So dapat 50 over 35. Lepas tu ni masukkan dekat sini. So jadi 1 plus 50 over 35 ni akan sama 1 plus 1.4. So you akan dapatlah ni dia punya error. Okay, error sama dengan 1 over 2.4. Okay, tu adalah error dia. 1 bagi 2.4. You akan dapat error dia dalam 0.4. Betul tak? Nanti calculate balik ya. Sama ada betul ke tidak ni yang saya kira ni. Okay. So, pembawa dia S kuasa 3. 15 S kuasa 2. Okay, mana? Okay ni. Sekejap, kita tengok ni siapa Afika share. S kuasa 3 tolak 15 S kuasa 2 tolak 50 tolak 400. 15. Macam mana dapat 15 S kuasa 2? 15 ke 5 eh? Macam madam salah kira ni. Pembawa. Pembawa, pembawa. Madam salah kira kot. Semua cuba kira balik pembawa dia. Sama tak macam yang Nur Afika buat tu? Sebab saya dapat. Sekejap eh. Pembawa dia. Saya dapat sama macam madam. Saya sama macam Fika. Alamak. Yang mana yang betul ni? Fazrul Naim. Okay. Wan Nurul. Nurul. Sama macam ni. Macam mana dapat 15S kuasa 2 tu eh? Sekejap. Kita tengok balik kat mana silap. Ada dua jawapan ni. Kembangkan tak betul kot. First S kuasa 2 plus 10 S campur 5. Ni akan dapat. Oh ni 10S. Okay okay okay. S kuasa 2 ni 10S. Okay. So ni akan dapat S kuasa 3 campur 5S kuasa 2 campur 10S kuasa 2
S S kuasa 3, 5 S kuasa 2, 10 S kuasa 2 campur 50S. Okey, 50S tambah 100 tolak 100S tolak 500. Okey, akan dapat S kuasa 3. Okey, 15 S kuasa 2. Dah betul dah. So, 15 S kuasa 2. Lepas tu. Mulai kuasa 2 tolak 50. Okey. Tolak 50S. Dan tolak 400. Okey, dah sama dah. Dah dapat dah. Sama macam yang Afika ni. S kuasa 3. 15 S kuasa 2. Tolak 50S. Tolak 400. Okey, okey. Dah betul dah. Yang jawapan Afika tu betul dah. Okey, so jadi kita akan dapat ni adalah kita punya pembawa. So, S kita confirm. S sama dengan kosong. Lepas tu masukkan balik. So, jadi G prime kita sama dengan 100 S plus 5 S kuasa 3 campur 15 S kuasa 2 tolak 50 S tolak 400. Okay. So jadi KP kita adalah ni kosong 500 over S kuasa 3 ni kosong kosong jadi tolak 400. So kita akan dapat minus 5 over 4 kan? Kita punya KP. Betul tak? 5 over 4. Okay, minus tu kita tak payah ambil eh sebab nanti error akan dapat minus kot. Sekejap, kalau 5 bagi 4 dapat apa? Bagi 4 dapat 1 point something. Kita akan dapat minus error. So ni tadi. Okay, kat mana salah ni? Okay, daripada atas ni. Sebab 10S tu medium dah tertinggal kan. So jadi yang ini okay, so you all akan dapat 100 S plus 5 over S kuasa 3 campur 15 S kuasa 2 tolak 50 S tolak 400. Okay. So ni adalah kita punya D prime. Right. Okay. So jadi N sama dengan kosong. So jadi your KP sama dengan limit GS kan? Betul tak? KP kita limit GS kan? So GS kita masukkan dekat sini. So ni akan kosong, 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 kosong. So you all akan dapat 500 tolak minus eh. Minus ni cancel, cancel, cancel. Akan dapat minus 5 over 4 kan? So minus ni kita tak payah ambil eh. So jadi, alamak. So jadi error berapa? What's the error? So jadi error sama dengan 1 over 1 plus KP. Okay, so jadi 1 plus 5 over 4. Betul tak? Betul ke? Betul. Okay, right. Thank you. So, itu adalah kita punya topik steady state error. Okay. So, nanti saya akan share tutorial lah eh untuk topik time domain. Okay. Kita dah cover time domain kita consists of two parts, transient response and steady state error. Okay. So, macam mana? Ada soalan tak untuk steady state error? Ada soalan ke? Tak ada soalan ke? Kalau tak ada soalan, medium nak stop kat sini.
Tak ada. Okay. So, so far so good. Amir Anas, Ain, tiada. Okay. Aisyatu Husna. Okay, right. So, attendance. Okay lah, attendance sudah buat dah. Okay, done. So, nanti Madam akan share tutorial. So, hopefully buat ya. Okay, so far so good. Amir Anas. Okay, thank you. So, jumpa bila ya? Hari Senin. Okay, see you on Monday. Okay. Thank you, Madam. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum.